terakhir. Sepatu apa nih? Ini depuk. Let's go. Let's go. Apa itu saya? Indonesia. Indonesia, apa kabar? Ayam, keju, kentang, halal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye bye. Mau bawa apa ya kita ni? Makan apa nak? Apa itu? Okay. 你好，想喝什么呢？ OK，OK，啊，谢谢，哎，要点的吗？这里点哦，哎，你好，可以跟我点哦，谢谢，谢谢，你 apa mi？ 我要 di sana mau ya？ 好，可以跟我点啊。 Mami membeli cencunaica. Kalau dalam bahasa Mandarin, cencunaica adalah boba. Oke. Cencunaica. Berapa mi cencunaica mi? 60 NTD. NTD 30. Yang mami 49. Iya, 60 harganya. Boba, boba. Boba. Ayo,
有黑台车拿水给你好，好，还有呢？哦，对。好，要几杯？好，小姐。还要点餐的吗？来，想要什么呢？你好。好。要冰冰冰箱，三杯。好，这杯还有吗？好，下午是。还要点的吗？可以跟我点哦。哎，我的，你们没有了吗？ Ini yang pertama boba. Oh iya. Masukin aja Chan. Lucu gambar Chan. Bobanya. Bobanya. 100% cookie. Dan mami beli yang ori. Tadi tuh ada yang manis sama gurih dan ori. Mami beli yang ori. Insyaallah halal. Enak. Ini samosa makanan khas Pakistan ya tadi. Ini isinya apa? Ayam. Ayam. Ini papi cakepnya. Ini keju. Satu lagi apa tadi? Kentang ya. Yang keju ya itu ya. Enak yang keju. Antrinya, wow. Guys, menemukan Indomie goreng jumbo di Seville, Taiwan.